Alright, so Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan selamat sejahtera to every one of you. So hari ni kita akan masuk chapter barulah, chapter 4 chemical bonding. Okay, so chapter 4 ni banyak sikit. So and dia a bit tricky sikit lah. So kena fokus dalam kelas and then banyak buat latihan lah for you to be able untuk betul-betul faham konsep dalam chapter 4 ni. Okay, so kita nak tengok dalam chapter 4 kita ada 5 subtopik. Okay, Lewis structure, molecular shape, orbital overlapping, intermolecular forces dan juga metallic bond. Okay, so basically dalam beberapa session tutorial ni kita akan masuk Lewis structure lah. Okay, so Lewis structure ni pun banyak juga. Okay, so hari ni kita akan masuk Lewis structure. Okay. Okay, so hari ni learning outcome yang kita akan fokus ada 3. Yang pertama kita akan tengok macam mana nak write the Lewis dot symbol for an atom. Okay, next kita state the octet rule and describe how atoms obtain the octet configuration. So octet awak tahulah 8 elektron lah ataupun duplet 2 elektron. Duplet tu untuk hydrogen lah. Okay. And then describe the formation of the following bonds using Lewis dot symbol. So kita dah belajar Lewis dot symbol dekat A ni. So kita akan tengok macam mana kita nak describe formation of bond menggunakan Lewis dot symbol tadi yang kita belajar kat A. Okay, so bond yang kita akan belajar ada 3 iaitu ionic bond ataupun kita panggil electrovalent bond. Yang kedua covalent bond, yang ketiga dative ataupun coordinate bond. Okay, dia ada lagi satu metallic bond, tapi metallic bond tu dia ada special subtopic khas untuk dia dekat 4.5 nanti, which kita akan cover nantilah dekat 4.5. Okay, so ini yang kita akan belajar lah, bond yang kita akan belajar. So ini sebenarnya panggil intramolecular force lah, maksudnya tarik force dalam molekul tu. Okay, kita ada 2 nanti kita akan belajar, intramolecular dengan intermolecular. So intramolecular yang bond lah, ionic bond, covalent bond, metallic bond. Okay, intra, okay, dia dalam molekul tu. Kalau intermolecular force, dia between molecules. Okay, itu kita akan belajar dalam chapter 4.4 nantilah, subtopic 4.4. Okay, so first kita nak tengoklah Lewis dot symbol ni apa benda. So Lewis dot symbol ni adalah representation of valence electron dalam elemen. Okay, so maksudnya kita representkan valence electron of element menggunakan Lewis dot symbol. So dalam bahasa ayat dia kata Lewis dot symbol adalah the valence electron of elements represented as dots or cross sign surrounding the symbol of the element. So biasanya kita gunakan dot lah ataupun cross sign lah. Tapi biasanya saya lagi suka guna dot sebab lagi senang lah kan. Cross pun senang je, tak ada apa pun. Cuma saya lagi suka guna dot lah. Okay, but if you want to use cross pun tak ada masalah. Nak guna dua-dua pun tak ada masalah. Okay, tapi make sure kalau awak guna untuk elemen tu awak guna dot, so guna dot je lah. So kalau awak nak guna cross sign, awak guna untuk elemen lain tak apalah. Okay. So tengok contoh kat sini, kita ada Lewis predictable lah. So ini basically predictable tapi dia buat dalam bentuk Lewis dot symbol lah. So untuk hydrogen ada satu valence electron, so ada satu dot lah dekat sini. So kalau awak nak buat H macam ni cross pun boleh juga, tak ada masalah. Okay, and then kita ada beryllium, okay, boron, carbon sampailah neon ni semua kita represent dia punya valence electron menggunakan Lewis dot symbol. Okay. So macam mana kita nak tulis Lewis dot symbol ni? Okay, so basically kalau kita nak lukis Lewis dot symbol, kita kena tahu dia punya valence electron. Sebab kita nak represent valence electron kan guna simbol tu. So kita kena tahulah valence electron dia berapa. So first kita kena identify number of valence electron of element. So basically kalau awak nak tahu number of valence electron, first awak boleh buat electronic configuration based on number of protons. So kalau awak tahu number of protons, awak tahulah number of electron berapa. So awak boleh buat dia punya electron configuration.
So, contohnya kita ada nitrogen, dah ada 7 elektron. So, elektron configuration dia 1s2, 2s2, 2p3. So, kita tahu 2s2, 2p3 ni adalah dia punya valence elektron. So, dia ada total 5 valence elektron. Ataupun awak boleh identify valence elektron punya number dengan identify dia group mana. So nitrogen ni dia group 15. So bila dia group 15, kita tahu group 15 dia ada 5 valence elektron. So tu pun lagi senang kan. So now bila you dah identify number of valence electron, awak nak place dot ataupun cross sign awak untuk buat Lewis dot symbol. So, cara dia adalah awak place one dot at a time on the four side. Top, right, bottom, left of the element. Maksudnya awak kena buat one by one. Maksudnya contohnya untuk N ni kan. 1, 2, 3, 4 barulah pair them up. Okay, kenapa? Sebab kita kena consider electron repulsion. Okay, so kita tak akan buat dia macam ni lah. 1, 2, 3, 4, 5. Tak akan lah. Sebab dia punya repulsion akan tinggi lah kat situ kan. Okay, dia tak ideal lah untuk tu. So, kita buat singly first baru kita pair up. Macam Hans rule kan. So, kita buat singly first baru kita pair them up dot tu. Okay, and then lepas kita dah isi ke 4 belah side tu, barulah kita pair the dots until semua valence electron tu dah tak ada lah. So kalau ada 5, make sure ada 5 dot. Kalau ada 6 valence electron, make sure ada 6 dot. Okay, ataupun cross sign lah. So kalau awak nak buat cross sign, macam ni lah, 1, 2, 3, 4, 5. Okay, so awak nak buat macam ni pun boleh juga, 1, 2, 3, 4, 5, 6. So the fifth electron ni, tak kisah awak nak letak dekat sini ke, awak nak letak dekat sini ke, letak dekat sini ke, letak dekat sini ke, tak kisah. Okay, tak ada masalah. Alright. So, jelas? Boleh? Boleh. Boleh. Alright. So sekarang kita nak recap sikit lah apa ni relationship between group dengan valence electron yang macam saya cakap tadi. Just by identifying the group of the element, you can know what is the valence electron for that specific element. Okay, contohnya awak tahu group 1 ada 1 valence electron, 2 ada 2 valence electron, 13 ada 3 dan seterusnya sampai group 18 ada 8 valence electron. Okay, so dekat sini kita boleh conclude yang element in the same group ni, dia pertama ada similar valence electron configuration. Okay, dan juga valence electron lah. Okay, and then yang kedua dia ada similar Lewis dot symbol. Okay, so kalau awak tengok tadi yang dekat first slide tadi, kalau kita tengok, perasan tak yang dia ada satu valence electron ni, dia punya pattern Lewis dot symbol semua sama. Kan? Awak tengok yang dia ada 2 valence electron pun sama juga. Ada 3 valence electron pun sama juga pattern dia. Okay, so tu maksudnya lah dia ada same Lewis dot symbol untuk yang sama group. Okay. So dekat sini, untuk yang dot dalam Lewis dot symbol yang unpacked dots dalam Lewis dot symbol tu, dia bagi tahu kita beberapa information lah. Yang pertama, number of unpacked dots tu sama dengan number of electron a metal atom loss. Okay, maksudnya kalau metal atom tu dia remove ataupun lose electron, number of electron yang dia lose tu adalah number of unpacked dots lah. Okay, and then number of unpacked dots juga adalah number of electron non-metal gain. Okay, and then number of unpacked dot tu juga menunjukkan number of covalent bond a non-metal usually form. Okay, so kita akan tengok kejap lagi yang part ni lah. Okay, and then so yang unpacked dot ni yang mana? Okay, yang tadi ni lah. Okay, unpacked dot ni yang tak ada pair ni lah. So ni unpacked dot. Maksudnya ini non-metal kan? So ini unpacked dot maksudnya ini adalah number of electron yang dia boleh gain lah. Okay, untuk non-metal. And then dia unpacked dot, so ini adalah number of bond yang dia boleh form lah untuk non-metal. Okay, so ni contoh lah. Okay, so dekat sini, valence electron ni penting. Sebab tu kita guna Lewis dot symbol. Sebab apa penting valence electron ni? Sebab valence electron ni adalah elektron yang participate dalam chemical bonding. Okay, yang kita akan belajar kejap lagi lah. Ada 3 chemical bonding yang kita belajar dalam
chapter 4.1 ni, okay, dia involve dalam chemical bonding. So kita tengok kat sini yang tadi, number of bond yang non-metal boleh form. Okay, so number of bond element prefer depending on the number of valence electron. So dekat sini tadi, untuk family halogen kan, fluorine, bromine, chlorine, iodine. Okay, dia ada 7 valence electron. So bila kita buat Lewis dot symbol, dia ada satu unpacked dot kat sini. So tadi kita tengok, satu unpacked dot ni untuk non-metal, dia biasanya akan form covalent bond. So maksudnya biasanya satu bond yang dia akan form lah untuk halogen. Okay, so untuk oksigen dengan sulfur, okay, dia ada 6 valence electron where dia ada 2 unpacked electron. So kat sini kita jarakkan unpacked ni kalau boleh opposite side sebab kita nak minimize dia punya electron repulsion lah kan. So dekat sini kita ada 2 unpacked dot. So maksudnya dia boleh form 2 covalent bond. Okay, usually dia akan form 2 bond lah untuk oksigen dengan sulfur ni. So untuk nitrogen dengan phosphorus, okay, dia ada 3 unpacked dot ni. So maksudnya dia boleh form up to 3 bond lah. Often, okay, 3 bond biasanya dia form. Okay, sebab dia ada 3 unpacked dots ni. Okay, and then last one untuk carbon, dia biasanya ada 4 unpacked lah. So carbon memang biasanya dia kena form 4 covalent bond lah. Okay, untuk achieve octet lah. Okay, so now kita dah habis part Lewis dot symbol lah. So kita dah tahu macam mana nak lukis Lewis dot symbol. Kita dah tahu Lewis dot symbol tu represent apa. So now kita nak tengok second part iaitu octet. Octet rule. Okay, so octet rule ni apa? So octet rule ni adalah bila 2 atoms other than hydrogen tend to form a bond. Okay, by losing and gaining ataupun by sharing electron until it is surrounded by 8 valence electron. So kalau dia ada 8 valence electron, kalau that element is surrounded by 8 valence electron, which means dia dah achieve octet configuration lah, 8 electron. So atoms may lose or gain enough electron so as to form stable ion with octet ataupun duplet configuration. Okay, kita panggil tu stable configuration of ion lah. Okay, maksudnya atoms tu dia boleh lose ataupun gain electron untuk form ion yang ada stable electronic configuration. Okay, yang ada NS2 NP6 ni. Okay, so maximum stability results when an atom is isoelectronic with a noble gas. Okay, so kalau tadi kita tengok kan, the atoms dia boleh gain ataupun remove electron untuk form ion yang stable dia punya electron configuration. So sekarang kita nak tengoklah ion tu dia boleh ada jenis-jenis stability dia lah. So ions have stable electron configuration of either noble gas configuration, pseudo noble gas configuration dan half-fill orbital configuration. So ini adalah types of stability of ion. Maksudnya ion yang yang dah deform tadi tu from atom losing ataupun gaining electron tu kan, dia akan achieve stable configuration. So type of stability of configuration tu ada 3 lah. Noble gas, pseudo noble gas dan juga half-fill orbital. Kita tengok yang pertama. Okay, type of stability of ion yang pertama. Noble gas configuration. So kita ada 2 part lah. Yang pertama untuk yang form cation. So group 1, group 2, group 13 elemen. Okay, dia transfer ataupun dia remove lah ataupun dia lost valence electron untuk form cation with noble gas configuration. So kita ada sodium, okay, dekat group 1 elemen. So dia ada 1s2, 2s2, 2p6, 3s1. So dia tak achieve stable noble configuration. So apa dia buat? Dia remove, dia transfer, dia lostkan elektron ni, dia keluarkan elektron, satu elektron daripada outermost shell, okay, so that dia boleh form sodium ion. So this sodium ion yang di form ni, okay, dia
isoelectronic with noble gas. So kita boleh kata sodium ion ni dia achieve the stability of noble gas configuration. Okay, sebab dia isoelectronic dengan noble gas neon. Okay, sama juga dengan magnesium. Okay, bila dia remove 2 electron, okay, bila dia remove 2 electron daripada outermost shell ni, okay, dia form magnesium 2 plus cation. So this magnesium 2 plus cation, dia achieve the stability of the noble gas configuration. Sebab apa? Dia isoelectronic dengan noble gas neon. Okay, same goes to aluminium 3 plus lah. Dia juga achieve the stability of noble gas configuration. Okay, sebab dia isoelectronic with neon. Alright, jelas tak jelas? Jelas. Okay, good. So, itu untuk group 1, 2 dengan 13. Kalau untuk group 15, 16 dan 17 untuk non-metal, sebab tadi metal kan, metal dia lost electron, dia remove electron. Tapi non-metal dia accept, dia gain valence electron untuk form an ion. So kita ada nitrogen pada asalnya dia 2p3, dia cuma half fill je. Okay, tapi bila dia gain 3 more electron, okay, dia dapat dia punya electron configuration isoelectronic dengan noble gas. So this N3 minus ion ni dia achieve the stability of noble gas configuration. Sama juga dengan oxygen 2 minus N ion dan juga fluorine ion. Semuanya dia dah achieve the stability of noble gas configuration sebab isoelectronic dengan noble gas neon. Okay. So itu yang pertama. Yang kedua, stability of ion yang kedua adalah pseudo-noble gas configuration. So, pseudo-noble gas configuration ni biasanya khas untuk D-block element. So, tadi noble gas configuration untuk S dengan P block biasanya. So, pseudo untuk D-block element. So, pseudo maksudnya false. Macam menyamar. Okay, dia bukannya achieve noble gas configuration tapi seolah-olah dia achieve noble gas configuration. So, kita panggil dia pseudo. Pseudo noble gas configuration. So, pseudo noble gas means that the atom has similar electron configuration with noble gas. Okay, so valence electron configuration needed is either NS2 NP6 ND10 or NS2 NP6 ND10 NF14. So, achieved by elements in D block. Okay, so dia seolah-olah dia achieve yang noble gas punya lah. Okay, so dekat sini kita tengok zinc. So zinc dia ada dia punya electronic configuration dia 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2, 3d10. So dia remove the 2 electron from the outermost shell for S ni. So dia dapat zinc 2 plus cation. So zinc 2 plus cation ni dia punya electronic configuration dia, valence dia adalah 3s2, 3p6, 3d10. So ini adalah pseudo noble gas configuration. So maksudnya zinc 2 plus cation dia achieve the stability of pseudo noble gas configuration. Okay, so yang ketiga kita ada half-fill orbital configuration. Okay, so half-fill orbital configuration ni biasanya untuk transition metal. Okay, so some transition metal atoms, okay, dia form cation that have the electron configuration associated with half-fill d orbital, D5. Okay, so contohnya kita ada manganese. So manganese kita ada 4s2 3d5. Okay, dia punya valence electron dia. So bila kita remove the 2 electron from the outermost shell for S2, kita dapat manganese 2 plus cation. Dia punya valence electron dia ada stability of half-fill d orbital 3d5. So kita boleh kata manganese 2 plus cation ni dia achieve the stability of half-fill orbital configuration. Okay, sama juga dengan iron. Kita ada 4s2 3d6. Okay, so bila kita remove 3 electron from the outermost shell for S2 and then 1 electron daripada 3D, so kita akan form 3D5 kan? Okay, so
Ferrum 3 plus ni dia dah achieve stability of half-fill 3D orbital configuration. Okay. So itu adalah jenis-jenis stability of ion lah. Okay, yang kita form. Okay, bila atom tu lose ataupun gain electron. So ion dia akan achieve this stability lah. Alright. So, before kita masuk kepada chemical bonding, jelas ke untuk Lewis dot symbol dan juga type of stability of ion? Jelas. Okay, Jelas. boleh. Alright, good. Okay, now kita nak masuk types of chemical bonding. So, chemical bonding ni ada 3 lah yang main dia. Okay, tapi kita ada tambahan satu lagi lah. So, kita ada dative bond. Okay, so dative bond ni sebenarnya under covalent bond juga sebenarnya. Okay, so kita tengok yang pertama. Chemical bonding between metal dan non-metal. So, dia akan form ionic bond. Okay. Okay, chemical bonding between non-metal dan juga non-metal. Okay, dia form covalent bond. Okay. And chemical bonding between metal with metal. Okay, dia form metallic bond. So, ni kita akan belajar dekat 4.5 nanti. So, dekat sini yang kita akan belajar 1, 2 and 4, dative bond. So, dative bond ni ataupun kita boleh panggil dia coordinate covalent bond. Dia adalah type of covalent bond. Okay, maksudnya dia between non-metal jugalah. Alright. So, kita tengok yang pertama, kita ada ionic bond. So, ionic bond ni kita sometimes call dia electrovalent bond. So, jangan terkejutlah kalau dalam exam dia panggil electrovalent bond. So, electrovalent bond tu ionic bond jugalah. Samalah maksudnya. Okay. Alright. So, it is formed between the metal and non-metal element. Okay. So, macam mana formation of ionic bond ni? By transferring the electrons from metal element and that electron is accepted ataupun gained by non-metal element. So, the electrostatic force of attraction between the positive and negative ions forms ionic bond. So, bila metal element ni dia transfer electron, maksudnya dia lose electron kan? So, dia akan form positive ion. Okay? And then bila non-metal dia accept that electron, dia akan form negative ion. So, electrostatic force of attraction between that positive and negative ion adalah ionic bond. Okay. So, kita akan tengok contoh, okay, menggunakan Lewis dot symbol. So, tadi kita punya learning outcome, dia kata, we need to show the formation ataupun describe the formation of bond menggunakan Lewis dot symbol. So, kita nak gunakan Lewis dot symbol untuk explain formation of ionic bond. So, kita tengok contoh magnesium fluoride, MgF2. Okay. So, magnesium, okay, dia ada 2 valence electron. Okay. Fluorine, dia ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 valence electron. Okay. So, fluorine, dia hanya perlukan lagi satu je lagi of electron untuk achieve octet configuration. Okay. So, magnesium ada 2. So, kalau dia achieve, kalau dia perlukan, kalau dia hanya need 1 saja, so maksudnya fluorine ni dia kena ada 2 lah. Sebab magnesium ada 2 valence electron. So kalau ada 2 fluorine, dia boleh ambil 1 each. Okay. So kita tengok dia punya explanation. So magnesium atom, okay, dia transfer 2 of its valence electron to fluorine and form magnesium ion Mg2+. Okay, so bila dia transfer electron kepada fluorine, dia akan form cation ion ataupun positive ion magnesium 2+. So, ni positive ion lah. Okay. So, next. 2 fluorine, okay, 2 fluorine atoms accept 1 electron each from magnesium and form 2 fluorine ion, 2F-. So, bila satu fluorine dia ambil satu magnesium punya valence electron and satu lagi ambil satu lagi. So, ada 2 kan? So, kat sini awak kena tunjukkan arrow lah. So, untuk magnesium satu valence electron ni bagi dekat satu fluorine atom ni.
Satu lagi bagi dekat satu lagi fluorine atom yang lagi satu. So dia akan form magnesium 2+. Okay, and then fluorine ion. Okay, ada dua, so letak dua kat sini lah. Okay, and then untuk anion, okay, awak kena tunjuk dia punya dot symbol dia. So, sebab apa? Kita nak tunjukkan yang asalnya fluorine atom ni dia ada 7 valence elektron. Tapi sekarang dia dah ada 8 valence elektron. Dia dah achieve octet lah. Octet configuration. So kita kena tunjukkan dekat anion ni yang dia dah ada 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 elektron. Di mana satu tu dia dapat daripada magnesium lah. Okay. So awak kena tunjukkan buat bracket and then letak sign negatif. So negative sign punya charge ni jangan lupalah sebab ini the electrostatic force between positive ion dan juga negative ion ni yang form ionic bond. So kalau awak tak letak charge ni salah lah. Okay. So and then last explanation awak boleh cakap the electrostatic force of attraction between magnesium 2+ ion and F- ion forms ionic bond. So ini adalah ionic bond. Okay, kat sini ada force of attraction lah between cation dengan anion ni. So kita panggil tu ionic bond. Okay, so itu cara nak form ionic bond. And ini cara nak describe ionic bond menggunakan Lewis dot symbol. Okay, kalau untuk ionic bond kena ada arrow ni lah. Okay, sebab kita nak tunjukkan transfer of valence electron daripada metal kepada non-metal. Okay. Now kita tengok covalent bond. Okay. So covalent bond, okay, dia form between non-metal and non-metal element lah. Maksudnya between non-metal. Okay. So formation of covalent bond is by sharing electron. So keyword dia sharing. So covalent bond keyword dia share. Okay, tadi ionic bond kita satu orang bagi, satu lagi dia terima. Okay, tapi covalent dia share. Dia kata sharing is caring. Okay, so the covalent bond is represented by a dash. Okay, yang ini. Okay, between two atoms. So dash satu ni menunjukkan dua elektron yang di share. Okay, between two atoms. Okay, so kita tengok formation of covalent bond menggunakan Lewis dot symbol. Okay, so non-metal and non-metal atoms they combine by electron sharing. So dekat sini masing-masing perlukan partner. Satu solo, yang fluorine yang lagi satu pun solo. Okay, so dorang share lah, dorang combine. Dorang kahwin. Okay, dorang akan dapat this covalent bond lah, dapat this molecule F2. Okay, so ni adalah covalent bond. Okay, kita boleh tunjukkan covalent bond dengan cara macam ni ataupun dengan cara dash macam ni lah. Tapi biasanya kita tunjuk macam ni lah. And then awak label lah ini adalah covalent bond. Okay, so satu dash ni menunjukkan two shared electron. Okay, so between this covalent bond ni, dia ada attraction between the shared electrons with the nucleus of both shared atom. So dia ada attraction lah sebab ni elektron kan, shared electron, and then between the shared electron dengan nucleus of each atom ni ada attraction kat situ. Okay, so atoms in the molecule achieve octet ataupun duplet configuration. So bila kita form covalent bond ni, kedua-dua atom dalam molekul ni dia dah achieve octet. Dia ada 8 elektron. So kat sini fluorine yang ini kita ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay. Fluorine yang ini pun kita ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So dua-dua achieve octet configuration. Okay. Jelas ke tak jelas? Jelas. Alright. Jelas. Good. Okay, last one. Kita tengok dative bond. Okay. So dative bond, okay, is a type of covalent bond in which the shared pair of electrons are contributed by only one of the bonded atoms. Okay. Maksudnya dalam bila dia sharing elektron tu, dia bukan share sebenarnya. Dia sebenarnya hanya satu atom saja yang contribute to the sharing. Yang lagi satu atom tu dia cuma terima sahaja. Okay.
So dative bond is also known as coordinate covalent bond ataupun covalent dative bond. Okay. So, macam mana nak form dative bond? So, kita form dative bond bila one of the atoms donate both electron. So, the dative bond is sometimes represented by an arrow. Okay, arrow macam ni lah. Okay, pointing from the donor atom to the acceptor atom. So, kita akan tengok contoh kejap lagi. Alright. Now, kita nak tengok contoh formation of dative bond. Okay, so macam mana dative bond ni sebenarnya boleh form? So the dative bond is formed because there is a lone pair of electron on the nitrogen atom in ammonia. Ni saya tunjukkan untuk contoh ni Okay, contoh ammonia dengan hydrogen ion ni. Okay, so disebabkan ada lone pair of electron dekat nitrogen atom dalam ammonia, so this ammonia molecule. So dalam ammonia molecule ada nitrogen atom. So nitrogen atom ada lone pair dekat sini. Okay. So disebabkan dia ada lone pair, dia jadi donor atom. Sebab dia rich in electron. So dia donor lah. Orang yang memberikan, orang yang menyumbangkan elektron. Okay. Dan juga, and there is an empty orbital in hydrogen ion. So hydrogen ion, dia ada kosong elektron. Dia tak ada elektron. Dia miskin. Tadi ni dia kaya, nitrogen ni kaya dengan elektron, hydrogen ni miskin dengan elektron. Okey, disebabkan nitrogen ni kaya, hydrogen ion ni miskin dengan elektron, nitrogen ni dia pemurah. Okey, dia akan contribute sharing of electron tu dua-dua dia bagi dekat hydrogen. Okey, so dekat sini hydrogen ion tu akan accept lah electron pair. So in this case nitrogen dekat dalam ammonia adalah donor atom, hydrogen ion adalah acceptor atom. Okey, so sekarang ni bila kita nak tunjukkan covalent bond antara nitrogen dengan hydrogen ion tu, kita menggunakan this arrow lah. Okey, kita tunjukkan yang kedua-dua elektron ni disumbangkan oleh nitrogen ni. So kita kena label this arrow sebagai coordinate bond ataupun dative bond. Okay, so settle dah untuk kita punya part A lah. So part A kita dah habis belajar Lewis dot symbol, octet rule dan juga type of chemical bonding. Okay, so before kita tengok sikit soalan tutorial, any question that you want to ask? Tak ada? Semua jelas Okay. Kalau begitu, sebab semua orang senyap, kalau semua orang jelas, sekejap Okay. So, kalau semua orang jelas, kita nak tengok soalan tutorial. Okay. So, hari ni learning outcome yang kita dah cover adalah A, B dan C. 1, 2, 3. Kita dah cover. So, kita boleh jawab soalan nombor 1, 2, 3, 4, 5. Okay, kita boleh tengok 1, 2, 3, 4, 5. Okay, so now. Tengok soalan nombor 1 dulu. Okay. Soalan nombor 1 dia kata, complete the table below. Dia bagi kita table yang ada group 1 sampai group 18. Lepas tu dia suruh kita isi berapa valence electron dekat situ. And then dia suruh kita buat Lewis dot symbol. Okay, ni yang kita nak buat. Okay, electronic configuration ni awak boleh buat sendiri. Okay, so kita tengok soalan 1 ni. So group 1 dia ada berapa valence electron? Ada orang tak ni? Senyap je. 1. Very good. 1. Okay, 1 valence electron. Okay, and then group 2 kita ada 2 valence electron. Group 3 ada 3. Group 4 ada 4 valence electron. 15 ada 5 valence electron. Group 16 ada 6, 7, 8. Okay, so kita tahu bila kita nak buat Lewis dot symbol, so the number of valence electron represent the actual dot yang kita kena letak dekat around the element symbol.
Okay, so Na dia dekat group 1, which means that dia ada satu valence electron. So Lewis dot symbol dia ada satu dot dekat surround dia. Okay, so kita boleh letak kat sini. Na, satu dot. Okay, awak nak letak dot tu dekat sini boleh, dot tu dekat sini boleh, dot kat sini boleh. Tak ada masalah lah. Okay, saya letak dot dekat situ. Okay, now magnesium ada 2 valence electron. So ada 2 dot. Okay, so 1, 2. Okay, saya letak dia dekat opposite sebab saya ambil kira dia punya electron repulsion. Okay, alright. Next, kita tengok aluminium. So aluminium ada 3 valence electron. So 1, 2, 3. 3 dot. Okay. Next, untuk silikon ada 4. So 1, 2, 3, 4. Okay. Awak isikan dot tu singly first. Okay. Baru awak pairing dia punya dot tu kalau ada lebih. So untuk 5, 1, 2, 3, 4, 5. Okay. And then untuk S ni, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay. Chlorine, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay. Argon, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay. So settle untuk Lewis dot symbol. So electron configuration ni tak ada masalah lah. Ni awak boleh buat sendirilah. Contohnya dekat sini kita ada sodium. So 1s2, 2s2, 2p6, 3s1. Contoh. Okay, yang ini awak isi sendirilah. So ion disebabkan dia ada satu valence electron. So dia akan remove lah that valence electron. So kita akan dapat Na+. Okay, Mg 2+, Al 3+, Si 4+. Okay, phosphorus apa? P5+ ke? 3-. Yes, very good. P3-. Okay, dia gain. Okay, sebab non-metal dia biasanya akan gain lah. Okay, cuma metal saja yang akan dia remove electron ataupun transfer electron. So, S2-, Cl-. So, argon tak adalah sebab dia noble gas. Dia tak reaktif. Okay? Next. Kita nak tengok soalan nombor 2. Soalan nombor 2 dia kata, for each of the elements, write the electronic configuration for its most stable ion and state the type of stability. So, untuk A, sulfur. So, ion apa yang dia akan form? Ion apa yang dia akan form untuk S ni? -2. S2-. So dia akan gain electron dekat outermost shell dia 3p4. Dia akan jadi 3p6 dekat sini. So what is the type of stability that this ion achieve? Noble gas. Noble gas configuration. So yes, betul. So awak buat kat sini. Stability due to noble gas configuration. Okay. So, untuk gallium, Ga. So, Ga agak-agak apa awak punya ion yang dia akan form untuk gallium ni? 3+. Gallium 3+. So, maksudnya dia remove 3 elektron. So, dia nak remove 3 elektron tu daripada mana? 4p1 dan 4s2. So, 4p1 dengan 4s2 dah tak ada, dia dah remove. So, dia jadi dekat sini, valence electron dia 3s2, 3p6, 3d10. So, ni stability apa yang dia achieve ni? Pseudo Pseudo-noble gas. Yes, very good. Stability due to pseudo noble gas configuration. Okay.
And last one kita ada manganese. Yang ni dalam contoh ada. So manganese dia akan remove 4s2 ni. Jadi Mn2 plus. So ni dia achieve stability due to half fill orbital configuration. Okay. So settle untuk soalan nombor 2. Okay. Kita tengok soalan nombor 3. Soalan nombor 3A dalam nota ada jawapan dia. How is an ionic bond formed? Macam mana nak form ionic bond ni? Okay. So, jawapan dia boleh cakap lah. Ionic bond is formed. Macam nak explain ni? Macam mana ionic bond form? Yang lain asyik orang sama je bagi jawapan. Yang lain ni tak ada ke? Tidur ke? Ataupun takut nak bersuara? Takut saya marah ke? Saya tak marah kalau salah. Kenapa senyap sangat ni? Yang lain? Transfer electron Transfer of electron from cation to anion. Sure. Transfer of electron daripada metal kan? Betul tak? Metal. Daripada metal element. Okay. Yeah. And then that electron is accepted by non-metal element. Okay. So the electrostatic force between the positive dan juga negative ion of is ionic bond. Okay. So boleh ambil je jawapan daripada nota ni. Kan nota ni yang mana tadi? Yang ni Kan soalan tanya. Okay, soalan tanya macam mana ionic bond form. So ionic bond is formed by transferring electron from metal element and that electron is accepted by non-metal element. So electrostatic force of attraction between that positive and negative ion form ionic bond. Okay, so 2 point ni lah awak boleh guna untuk explain macam mana formation of ionic bond. Boleh? Jelas? Jelas. Okay, Jelas, good. Puan. So kita nak tengok. Alright, good. Kita nak tengok yang ni, soalan 3B. Dia kata, by using Lewis dot symbol, show the formation of this molecule. So saya nak tunjuk satu saja, saya nak tunjuk yang nombor 3 ni. Okay, the rest of it you buat sendirilah. Balik weekend nanti you boleh buat sendiri. Okay, so kita tengok CaO. Okay, so kita nak form the ionic bond dalam CaO molecule, calcium oxide molecule. Okay, so dekat sini, calcium ada berapa valence electron? 2. Yes, very good. So calcium ada 2 valence electron. So kita letak macam ni. Okay. And then dekat sini kita tahu kalau awak nak tahu berapa Ca, berapa oksigen yang dipakai, awak tengoklah. So CaO kat sini, Ca ada 1, oksigen ada 1. So satu je lah kan. So kalau kat sini, kalau tengok yang ni, MgCl2 ni, so kat sini magnesium ada 1, Cl ada 2. Okay. So kat sini and then plus dengan oksigen. So oksigen ada berapa valence electron? 6. Yes, very good. So 1, 2, 3, 4. Okay, good. 5, 6. Okay. Now, kita nak show dia punya formation of ionic bond. Kita nak tunjukkan yang daripada metal element calcium ni, dia transfer valence electron dia kepada non-metal element of oxygen. So, kita tunjukkan dia punya arrow. Okay, so satu electron, valence electron from calcium, dia bagi dekat oksigen yang ini. Okay, and satu lagi dia bagi dekat sini. Okay, now dia akan form ionic bond. So ionic bond dia boleh buat macam ni lah. So Ca sekarang ni dia dah transfer 2 electron. So dia akan form Ca2+. Okay. And then now oxygen.
dia dah ada 8 elektron, dia dah achieve octet. So awak kena tunjukkan untuk N ion, awak kena tunjukkan dia punya dot symbol tu. So untuk oksigen, dia tu minus. So awak tunjukkan dia punya elektron tu. So kat sini dia akan jadi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay, tunjukkanlah yang dia dah achieve octet. So label, jangan lupa label. So ini adalah ionic bond. Okay. So you boleh buat untuk soalan 1, 2 dan 4 tu lah. Untuk B tu. Alright. Jelas? Jelas. Okay, very good. Now, kita nak tengok untuk soalan 4. Dia kata, how is covalent bond formed? So, ini pun samalah dalam nota ada. So, covalent bond, okay. Covalent bond is formed by sharing of electron between two non-metal atoms. So, inilah awak kena buat. Okay, inilah cara nak form covalent bond. Okay. Now, dia kata, draw the Lewis structure of the following molecules and identify the number of bonding pairs and lone pair. So, kita tengok untuk chlorine. Kita tengok untuk chlorine. Okay. So, kita ada Cl2. So, Cl dia ada 7 valence electron. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Plus dengan Cl 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So dia akan share elektron, okay, sebab masing-masing perlukan satu elektron. Jadi diorang share lah sama-sama. Diorang share sama-sama. So diorang akan form Cl. Okay. Alright. So akan form macam ni lah. Okay, so label dekat sini, you have to label. Okay, ini adalah covalent bond. Okay. And then question tanya awak, dia suruh awak buat apa? Dia kata, bagi tahu berapa number of bonding pair dengan lone pair. So, agak-agak awak dalam chlorine Cl2 ni, berapa lone pair, berapa bonding pair? 1 bonding pair, 0 lone pair. Ya, dia kata 1 bonding pair, 0 lone pair. Kenapa 0 lone pair? Ha. 6 ke Puan? Yes, 6. Okay, so dia kata dia nak tahu, soalan dia kata dia nak tahu berapa bonding dengan lone pair yang ada dalam satu klorin tu. So kat sini klorin ni dia ada satu bonding pair and then dia ada 1, 2, 3, 4, 5, 6 lone pair. So dekat klorin ni kita ada satu bonding pair dan 6 lone pair. So satu lone pair ni dia ada 2 elektron. So, 1 lone pair ada 2 elektron. Sama macam bonding pair. Cuma bezanya, nanti kita akan belajar, bonding pair ni, dia pun ada 2 elektron juga kan sebenarnya. Okay, tapi dia involve dalam chemical bonding. Okay, dia shared elektron. Tapi yang lone pair ni tadi, walaupun dia ada 2 elektron, tapi dia tak involve lah dalam chemical bonding ni kan. Dia unshared pair of electron. Okay, so kita ada 1 bonding pair and 6 lone pairs. Okay. Alright, so boleh jawablah untuk soalan nombor 2 dan 3. Okay, last one. Kita tengok soalan C. Soalan C pula. Soalan number 5. So dia kata describe the formation of dative bond by using NH4 plus Al2Cl6 NH3BF3. So NH4 ni dalam nota dia. Okay, awak boleh describe formation of dative bond kat situ lah. Okay, awak bagi tahulah. Sebelum jawabnya awak bagi tahu dative bond tu macam mana dia form.
Okay, and then baru lukis untuk NH4, Al2 dan juga NH3 ni. So saya nak tunjuk yang ini, NH3, BF3. Yang Al2, Cl6, cuba buat sendiri. So kita tengok NH3 dengan BF3. So, NH3, okay, dia macam ni. Okay, dia ada lone pair kat sini. NH3. Okay, BF3. Macam ni BF3. Dia tak ada lone pair. Okay, dia ada empty orbital. Okay, so dative bond ni dia boleh form bila satu atom tu dia ada lone pair, satu lagi dia ada empty orbital. So dekat sini dative bond ni dia adalah bila donor atom ni dia contribute 2 electron untuk form dative bond. Okay, so sekarang ni kita boleh tunjukkan. Okay, dative bond ni dia akan dapat NH. Okay, and then ada arrow. Sorry, saya tunjuk arrow warna lain lah. Okay, arrow. B. F. Okay. So, label dekat sini, ini adalah dative bond. Ataupun kalau awak nak kata, coordinate bond. Okay. Alright. So, that is all. Ada sebarang soalan nak tanya? Tak ada Okay. So, I think that is all for today. Tak ada apa lagi. Kita akan sambung sekejap. Dah ada cakap kena tak ada. Okay. Alright. So, that is all lah untuk hari ni. Okay. So, kita akan sambung next part. Next class lah. Alright. So, any question that you want to ask? Tak ada Okay. Alright. So, kita end kita punya kelas kat sini, okay? Thank you, class. Thank you.